Tiada sebarang produk berasaskan kanabis didaftarkan bagi kegunaan rawatan perubatan setakat ini di Malaysia. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata hanya satu produk berasaskan kanabis iaitu Sativac pernah didaftarkan pihak berkuasa Kawalan Dadah pada 2014 sebelum dibatalkan pada tahun 2017. Sekiranya terdapat pihak yang mempunyai bukti saintifik yang mencukupi untuk menggunakan kanabis bagi tujuan perubatan dengan mengambil kira aspek kualiti, keselamatan dan keberkesanannya, permohonan untuk mendaftarkan keluaran mengandungi kanabis untuk tujuan pengubatan tersebut boleh dikemukakan kepada pihak berkuasa Kawalan Dadah untuk dinilai dan didaftarkan di bawah peraturan-peraturan Kawalan Dadah dan Kosmetik 1984 dan seterusnya untuk dipasarkan di Malaysia. Beliau menjelaskan perkara itu ketika menggulung perbahasan KKM di Dewan Rakyat siang tadi. Seramai 9 ahli parlimen sebelum ini bersetuju menubuhkan satu kaukus baru mengkaji isu kawal selia penggunaan ketum dan kanabis bagi tujuan perubatan. Objektif kajian pengawal seliaan bahan itu adalah demi mengurangkan kemudaratan dan menjadikan ia sebagai salah satu bentuk perubatan yang diiktiraf di negara ini. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.